salah satu yang boleh aku rasa baik gembira adalah ketika kau belajar, kau tidak dipaksa-paksa. Tiada macam kau kena belajar ini, baru kau begini, nanti kau begini. Aku macam rasa itu tiada di sini. Dia membebaskan pelajar untuk pilih apa yang dia mau belajar. Hai semua, aku Mukmin Nantang. Kita bertemu lagi dalam podcast Borneo Komrad. Oke, sekarang ni aku bersama Suhaimah yang merupakan mahasiswa Universiti Alternatif. Jadi sebenarnya Ima ni adalah pelajar antara yang terawal belajar di sekolah alternatif sejak tahun 2017 lagi. Sejak kali pertama aku datang sempurna, masuk ke kampung Bangau-Bangau, aku bertemu dengan dia, dengan kawan-kawannya lah. Jadi kita sangat bertuah sekarang ada Suhaimah yang meniti ya idea-idea sehingga bersama kawan-kawannya, bersama terwujudnya cita-cita membangun kesatuan pelajar dan sehinggalah membangun Universiti Alternatif. Jadi bolehlah dikatakan sepanjang perjalanan Borneo Komrad di Sempurna ini, Suhaimah ada di dalamnya. Jadi, apa kabar Ima? Alhamdulillah sehat. Sehat. Apa yang kau sibukkan sekarang nih? Hari-harimu apa yang kau sibuk? Kalau setiap hari macam biasa datang pagi ke sekolah dan urus-urus kebun juga ada, kemas-kemas sekolah, masuk kelas. Okey. Mungkin kau boleh ceritakan sedikit Ima pasal dirimu dan pasal perananmu sekarang di Universiti Alternatif. Okey. Jadi nama penuhku Siti Suhaimah binti Mustafa. Sekarang berumur 19 tahun. Perananku di sekolah ini sebagai pengurus juga lah, pengurus bantu-bantu struktur dalam sekolah dan banyak membantu guru-guru juga lah. Kalau dalam universiti pula dalam kesatuan pelajar, aku berperan sebagai setiausaha. Kau ada berapa orang adik-beradik? Sebenarnya ada 6, tapi berlainan bapak lah. Ada 6, 3 meninggal, sekarang tinggal 3. Meninggal 3. 3 meninggal? Iya, 3 perempuan. Meninggal waktu kecil atau besar? Yang 2 orang tuh meninggal kecil, yang 1 tuh meninggal remaja. Kau rasa kenapa? Aku kan waktu selama aku di komuniti kamu kan, hampir semua keluarga kan ada orang yang meninggal waktu kecil. Sampailah kami bangunkan kajian, setiap satu keluarga masyarakat stateless sekurang-kurangnya 1 anak mereka akan meninggal di usia yang sangat muda, usia bayi lah. Kau apa pandanganmu? Adakah kau pun biasa dengar benda itu dan kau rasa kenapa benda itu boleh berlaku? Kalau aku lah kan waktu dulu kecil aku rasa benda itu normal sebab aku rasa ramai sih aku punya anak buah yang meninggal bayi, meninggal sebab sakit, meninggal yang tak cukup bulan lahir, ada juga lah begitu aku dengar. Kalau dari keluarga aku sendiri aku punya arwah-arwah kakak tuh yang 2 orang tuh sebab sakit, dia ada penyakit. Yang 1 tuh lemas lah, jatuh lemas ke dalam laut. Sebelum aku masuk ke kampung kamu 2017, aku tahulah sebab waktu aku masuk siap jembatan kampung Bangau-Bangau kosong bahkan tepi kiri. Botak di depan kan? Ya, botak di kiri yang kanan tu botak lah. Jadi baru aku tahu cerita 500 buah rumah terbakar kan? Ya. Adakah kau ingat peristiwa tu? Okey. Peristiwa tu dia terbakar sebenarnya pada waktu tengah malam. Awal-awal tu semua macam biasalah berjalan kampung kan, malam orang sibuk. Lepas tu masa tu aku tidur, aku rasa aku sekejap syak tidur, terlelap syak. Tiba-tiba bising sudah 1 lorong tu cakap terbakar, teriak. Dan waktu aku bangun tu betul lah terbakar. Api sudah merah ternampak dari lorong kan. Rasa macam dekat sebenarnya terbakar tu sebab rasa panas pun terasa juga di lorong kami, panasnya tuh. Dan kami berlari. Waktu itu aku pakai sarung jak. Kami lari berkemas, lari terus ke SK Bangau-Bangau di kawasan tanah tuh.
Kawasan darat tu lah. Darat tu lah kami lari. Sebenarnya kalau ikutkan rumahmu daripada kawasan kebakaran tu agak jauh juga, tapi rasa panas. Rasa panas juga. Rasa. Apa yang perasaan waktu tu? Takut, sedih ataupun kau tak faham? Waktu tu aku rasa takut dan satu rasa seronok. Sebab kenapa aku cakap seronok? Waktu kami keluar dari lorong kami masing-masing, orang sangat ramai, sesak jalanan. Dan aku rasa macam, wow, seronoknya tengah malam kau jumpa orang semua kan. Tapi dalam masa yang sama kau risau juga. Sebab orang semua mencari anaknya, mencari lakinya, mencari bininya lah, begitu bising. Tapi aku rasa seronok waktu tu. Aku kumpulkan satu kampung berlarian begitu. Waktu tu kau umur berapa? 10 kah? 15, ya 10 tahun betul. 10 tahun 10 tahun. 10 tahun. Ya, jadi kalau kanak-kanak tu kan, kalau kebakaran tu yang aku perasan lah kan, bila masuk dalam komuniti ni, ialah kadang-kadang kanak-kanak tu kan tak faham kan. Iya. Tapi bila berjumpa, kadang-kadang kalau lepas kebakaran tu pun, dorang datang cari, apa yang dorang cari ya? Biasanya kalau contoh macam rumah terbakar, sisa-sisa. Biasa aku nampak abangku lah sendiri, kalau ada kebakaran dia akan datang ke tempat tu, tapi dia tidak datang waktu yang masih terbakar kayu lah, yang sudah reda sikit, dia cari besi, cari ada barang yang terjatuh dalam air tu. Biasa abangku jumpa barang-barang dapur lah biasa. Pergi udah jumpa, dia bawa ke rumah lah. Oh iya juga kan, kalau terbakar kadang-kadang mungkin barang kemas juga. Ya, barang kemas lah biasa hilang. Faham. Jadi adakah peristiwa tu menyebabkan kau takut? Oh, nanti terbakar lagi kampungku. Kalau masa sekarang ya, rasa takut. Masih lagi lah. Masih trauma. Okey, faham. Okey, jadi si Ima ni, seperti aku cakap tadi, dia melalui perjalanan yang panjang lah. Daripada 2017, aku awal-awal datang di sini dengan TFTN. Sampailah buat sekolah alternatif, sampailah ada kesatuan pelajar, sampailah universiti alternatif wujud. Itu pun daripada idea dia dengan kawan-kawannya lah. Jadi Ima, mungkin kita boleh masuk tentang macam mana pengalaman pertama kau pergi sekolah. Apa yang kau boleh ceritakan di hari pertama? Adakah benda yang kau ingat? Sebelumnya boleh kau cerita, aku pernah dulu sekolah juga. Ya, sila. Okey. Sebenarnya kalau pengalaman sekolah, aku dulu pernah masuk sekolah di Kampung Halo, nama sekolahnya PKPKM. Dia khas juga untuk kanak-kanak yang tiada dokumen lah sekolahnya. Sekolah itu macam mana? Nanti orang tak faham. Okey, bentuk sekolahnya tu dia tak tahu lah mau cakap kandang ke apa. Dia atap, dia tiada dinding. Ya. Jadi kami masuk kelas tu, aku dulu tiada kerusi sebab kebanyakannya pelajar datang dia bawa kerusi sendiri. Ya, bawa kerusi, bawa meja lah biasa. Aku tiada, jadi aku duduk di batu kadang-kadang, di tanah juga. Kadang-kadang ambil kertas plastik untuk alas duduk lah, biasa begitulah datang sekolah. Ya, sekolah di sana setahun lebih lah. Aku naik kelas 2 Syak. Aku disuruh konvo dan suruh masuk sekolah sambung belajar, tapi aku tidak dapat sebab sambung belajar tu dia kena ada yuran, sudahlah mahal sikit. Dia ada buku teks sudah. Di sekolah yang sama? Tidak, yang sambung tu di Saujana sudah. Saujana disuruh sambung. Selepas kombo dari PKPKM, sambung Saujana. Di Pekan sudah lah. Pekan sudah, tapi tak mampu. Ya, itulah pengalaman yang itu. Tapi aku tak seberapa rasa nikmat sekolah sebenarnya di situ. Itu tahun berapa, Ima? 2014, ujung tahun 2014 sehingga 2015. Aku berhenti yang selepas kebakaran lah tuh. 2015 tuh aku berhenti sekolah sana. Oh. Okey, lepas tu macam mana? 1 tahun lebih tak sekolah? Ya, mengaji, sambung mengaji pula. Mungkin di situ aku boleh cerita sudah pengalaman sebelum jumpa sekolah alternatif juga lah. Waktu tu aku fokus mengaji tak, pagi malam begitu. Pagi petang malam lah biasa. Sekolah mengaji di mana? Di Kafah, kelas Kafah, Kampung Bangau. Di masjid lah kelasnya. Okey. Terus ya? Okey, seterusnya pengalamanku sambung balik belajar atau tertarik balik mau belajar di sekolah pula. Waktu tu kami kelas petang, kelas Kafah petang. Setiap habis kelas jam 5 tu kami tidak balik, kami lepak dulu di dalam masjid tu lah, di Balai Raya tu. Waktu lepak-lepak tu tiba-tiba ada datang satu cikgu, namanya Cikgu Anis. Dia lah yang ajak kami, bilang kau mau kelas kah? Kelas membaca ABC, dia bilang, kelas mengeja, mengira. Jadi kami pun, ya alang-alang kita kosong kan, lepak-lepak di masjid di surau ni, di surau di Balai Raya ni bagus, kita join kelasnya. Situlah kami mula join dengan kelas Cikgu Anis itulah. Program-program. Dan ada satu masa ni
jumpa dengan Cikgu Mukmin. Dia datang dengan kawan-kawannya buat program juga dengan kami lah, berkenalan-kenalan gitu, dan ada project-project juga dijalankan bersama-sama. Okay. Itulah aku kenal kau, aku rasa. Jadi waktu tu kau umur 12, 11? 12 tahun macam. Ya, 11-12 tahun lah. Lepas tu 2017, 2018 aku masih belajar lagi. Aku pertama pergi ke kampung dorang ni. Sebenarnya aku masih di tahun akhir universiti. Lepas tu aku datang balik beberapa kali lah datang balik. Ada datang secara berkumpulan, ada datang sendiri untuk melatih Cikgu Anis tadi itu. Itu cikgu yang paling penting ya di dalam perjalanan kita ni, sebab dialah antara guru yang pertama kami latih sehingga aku datang sendiri-sendiri ke Kampung Bangau-Bangau tu melatih dia buat inilah pengurusan, buat Excel, buat bagaimana mau mengurus pelajar. Dan 2018 lepas aku graduasi, aku datang secara tetap di Kampung Air. Jadi apa kau punya ingatan sewaktu awal kita buka sekolah di Kampung Air? Okey, waktu Cikgu Mukmin datang balik tu, dia kasih tahu kami ada sekolah di Kampung Air tu, rasa sangat gembira dengan kawan-kawan. Rupanya berlanjutan sekolah kita ini, ada kita punya sekolah sendiri di Kampung Air. Kami gembira lah. Waktu datang pun ke sekolah Kampung Air di atas air di bawah sana tu, sebenarnya terkejut juga. Rupanya rumah komuniti Kampung Air kan. Waktu datang tu dia sangat usang lah sebenarnya juga kan. Dia punya keadaan nampak lah macam seram sedikit sebenarnya. Sekolah dulu tuh gelap, tiada warna, kayu-kayunya pun macam mau patah sudah, macam takut mau pijak sebenarnya. Dia terlalu usang juga lah waktu. Tapi gembira ada sekolah sendiri. Dulu kan menumpang di Balai Raya. Yeah. Rasa gembira lah bila dapat sekolah di Kampung Air. Okay. Apa pengalaman paling menggembirakan sepanjang kau sekolah, Imah? Bagi aku lah kan, selama aku sekolah di sekolah alternatif ni, salah satu yang boleh aku rasa baik gembira adalah ketika kau belajar, kau tidak dipaksa-paksa. Tiada macam kau kena belajar ini, baru kau begini, nanti kau begini. Aku macam rasa itu tiada di sini. Dia membebaskan pelajar untuk pilih apa yang dia mau belajar, dan tidak mengarang-arang lah, tidak memaksa pelajar tu untuk kau kena pandai ini, baru kau boleh berjaya di masa hadapan. Aku rasa itulah yang paling mungkin kenapa aku masih tetap mau belajar di sini lah. Kalau pengalamanmu dengan kawan-kawan, maksudnya apa peristiwa yang kau boleh ingat? Mungkin lucu ke, mungkin menggembirakan, bermain ke, buat aktiviti ke, ataupun apa-apalah. Kalau aku lah, yang ku ingat sekali, tidak silap 2018 juga kita pergi ke KPTM di Batu Dua. Waktu tu kali pertama naik bus KPTM tu kan kami naik, sangat gembira. Dan ada satu pelajar nih, dia bilang, "Cikgu, di mana so kita? Masihkah kita di Sempurna?" Dia bilang. Sedangkan masih di Sempurna, cuma limpas beberapa batu saja. Dia bilang, "Cikgu, di Sempurna so kita?" Aduh, lucunya kalau aku ingat benda tu, macam ya Allah, rupanya kami pun tidak tahu seberapa besarnya Sempurna ini. Sampai yang ada pelajar soal benda tu, bah. Sedangkan Batu Dua saja gitu. Batu Dua persamaan berapa? Mungkin dalam 4 km. Saya tapi ialah pengalaman kali pertama naik bus besar jauh. Jadi benda tu mungkin seronok kan? Ya. Menarik ya, bila diingat-ingat benda tu. Dan Ima ni, dia antara pelajar pertama yang bila kita rasa kita sudah stabil, orang pertama yang kita lantik menjadi ketua pelajar. Apa momen ataupun keadaan yang kau ingat ketika kau jadi ketua pelajar, Ima? Mungkin boleh diceritakan tentang perhimpunan kah, atau apa-apalah peranan yang kau dapat. Okey, kalau aku lah pengalaman pernah menjadi ketua pelajar, satu aku sebenarnya tidak sangka, aku tidak pernah pun mindset dalam kepala aku yang aku kena jadi orang yang paling
paling apa ya, paling dipandang lah dalam satu kelas tuh, atau paling yang pelajar paling disorot lah, dinampak semua pelajar, woi hebat deh ini, tidak pernah lah juga. Tapi bila aku terpilih ataupun bila aku semua orang percaya juga dengan aku, rasa macam oh ada juga potensi rupanya di dalam sekolah nih. Dan aku banyak juga lah mengetuai setiap aktiviti. Contohnya perhimpunan lah kan, aku yang berikrar depan pelajar, berucap juga dengan pelajar lah. Aku rasa macam gembira lah dapat peluang, ada pengalaman itu menjadi orang yang dipandang ya dalam satu sekolah mungkin. Ya rasa gembira juga. Jadi Ima ni bila dia lama, dia banyak kami libatkan dia dengan aktiviti-aktiviti luar juga, menjadi juru cakap kepada anak-anak stateless di luar, sehinggalah dia terlibat di dalam mana? Majlis kanak-kanak. Suakam tu. Suakam. Itu apa namanya tu? Majlis kanak-kanak lah. Dan dia menjadi juru cakap dan beberapa kali jadi panel. Mungkin kau boleh ceritakan Ima, macam mana awal-awal cikgu minta kau jadi panel. Kau ingatkah? Kita pernah cerita pasal macam mana keadaan di kampung. Hai, cikgu tulis, kau cakap. Iya. Macam mana? Ada kalau kau boleh ceritakan benda tu. Yang aku ingat waktu tu macam bercerita tentang isu di kampung kan. Ya. Dan aku jadi wakil untuk bercakap apa sebenarnya isu dalam kampung kami. Waktu tu aku macam COVID tak silap. Dan aku pun baru berhadapan dengan meeting-meeting online. Dan aku sangat terasa gugup, tak tahu mau cakap macam mana. Dan Cikgu Ukin mencuba untuk tuliskan aku ayat dan aku akan bercakap tapi baca tuh teks tuh. Rasa macam lain lah. Kau meeting tapi kau fokus kepada ayat tuh. Aku rasa time itu aku tidak sebenarnya menghayati meeting tu lah, tidak terlalu fikir meeting. Aku fikir apa aku mau cakap nih ya. Itu ya aku tergantung dari teks tu lah. Ya, aku rasa. Jadi itu pengalaman pertama Ima pergi terlibat dengan mesyuarat-mesyuarat. Yalah. Waktu itu kita mau munculkan pelajar kan untuk bercakap di luar. Jadi aku pun banyak bercerita dengan Ima. Kak Ima, macam mana keadaan kampungmu? Macam mana kalau perempuan pakai tuala wanita, macam mana? Jadi aku pun tuliskan. Aku tanya dia, aku tulis supaya dia boleh cakap lah ucapan-ucapannya. Sampailah sekarang dia tak perlukan sudah teks-teks tu. Itulah awal-awal permulaan macam mana dia dilatih. Ima, 2019 kalau kau ingat benda besar di dalam hidupmu, apa yang terjadi 2019? Ada dua benda. 2019 yang pertama, kamu bergraduasi. Okay, apa kamu punya pandangan tentang pengalaman itu? Seronok, apa yang boleh diceritakan waktu graduasi? Graduasi pertama, kami pun sebenarnya tak pernah terfikir pun mau buat graduasi ni. Tapi entah macam mana, dengan Dr. Hudanya punya kerja keras, dia buat baju convocation sama macam orang di universiti. Jadi macam bagi aku itu pengalaman yang menarik lah. Sampailah tahap, aku lagi ingat lagi Maya, waktu hari kejadian graduasi tu aku baru banyak benda yang bikin aku sedih. Rupanya pelajar-pelajar ni hari graduasi tu tak ada kasut pun. Aku tak pernah terfikir perlu sediakan kasut, perlu sediakan seluar, skirt ke, pakai baju biasa, sarung saja, naik atas pentas. Tapi kalau kau, apa yang kau ingat pengalaman menjadi seorang yang sudah bergraduasi? Kalau aku lah sebenarnya kan pengalaman masa Konvo 2019 tuh tak tahu lah, perasaanku aku cemburu dengan pelajar yang bergraduasi sekarang. Okey. Perbezaannya tuh sangat jauh. Masa Konvo kami tuh yang pertama sangat sederhana sebenarnya. Dan kami pun sebagai orang yang diraih sangat simpel semuanya, pakaian kami, orang-orang yang datang dengan acara itu sebenarnya aku rasa tidak semeriah acara yang Konvo sekarang ini lah. Kan sangat berbeza. Kalau aku nampak lah. Dewannya lagi ya. Dewannya dewan berdebu. Iya. Ya sangat beza lah. Putri, berapa minit sudah kami? Agak-agak. 22 minit. Okey. Okey, jadi itu pengalaman graduasi. Dan Ima, kau ingat ke lepas graduasi tu kita sebelum graduasi dan lepas graduasi kita selalu bercerita yang sepatutnya kamu ni kena keluar sekolah. Kau ingat kan tak? Lepas tu kamu cakap kamu mau sekolah semula. Kau ingat kan tak peristiwa tu?
kita selalu bawa kamu berjumpa. Lepas tu tanya, adakah kamu masih mau sekolah yang sepatutnya kamu ni sudah keluar? Kau lupa momen tu? Okey, tak apa-apa. Sebenarnya kami waktu sebab diorang pun masih tu masa kecil lagi. Jadi ada beberapa momen-momen lah sebenarnya. Sebenarnya diorang pun lupa juga kenapa diorang masih sekolah. Sebenarnya lepas graduasi itu kita minta diorang keluar. Dan waktu itu si Anwar, aku masih ingat lagi. Anwar waktu tu umurnya 9 tahun. Dia tanya, "Cikgu, aku tak boleh sekolah sudah. Baru umurku 9 tahun, cikgu." Waktu tu dia cakapnya lah. Di situ yang aku mulai terfikir lah macam macam jahat pula kan aku memaksa kamu. Sebab waktu tu idea kami sudah pandai membaca, sudah pandai mengira, kita cari budak baru lagi. Kita tak terfikirlah sampai ke tahap ini. Sebab yalah dulu kita pun bukan ada kekuatan sangat kan. Dan Imah, selama kita sekolah di Kampung Air 2018 tu, benda paling aku ingat adalah, kalau kau masih ingat, dulu waktu aku tinggal di sana sendiri, aku banyak botol-botol mineral di dapur. Kau ingat ke cerita tu? Ya. Lepas tu kamu isi air di setiap botol mineral tu. Kau ingat? Ya. Jadi kamu bayangkan, kau mau ceritakan benda tu? Kau ingat ke? Tak. Okey, aku kan beli air mineral. Airku ada masalah. Lepas tu air botol mineral tu aku simpan di dapur. Sebab satu aku mau buang, ataupun aku mau buat kebun ke apa ke nanti kan. Tapi aku terharu dengan Rong Suhaima, Suraida. Diorang pergi isi air tu. Isi air tu dan sampai penuh. Bagusnya diorang kalau mati air adalah airku. Tapi ada satu peristiwa tu aku ternampak diorang minum air tu. Rupa-rupanya situ baru aku tahu di rumah diorang minum air paip. Dan air paip itu adalah air yang bersih bagi diorang untuk diminum. Betul tak? Ya, betul. Jadi macam di situlah kali pertama aku terfikir aku kena sediakan air panas untuk pelajar. Jadi sebenarnya waktu diorang isikan tu, selepas diorang isikan, aku guna tu air untuk mandi, untuk apa. Sekalinya aku nampak diorang pergi minum tu air. Jadi situ baru aku belajar perlu sediakan air. Mereka ialah panas kan, haus kan. Di situ aku mulalah perbaiki sampailah siap makanan. Okey, panjang perjalanan kita sekolah Imah. Sekarang ini kita kena loncat secepat mungkin. Ceritakan idea-idea awal macam mana universiti dibangun. Macam mana ada idea tu Imah? Detik-detik awal tu. Apa yang terjadi sampai jom buat universiti? Okey, sebenarnya kalau idea kenapa terwujudnya universiti alternatif ni, sebenarnya ada beberapa perkara sebenarnya kan. Antaranya pelajar yang bertanya. Kalau aku tak silap, dorang Saidin kan, Azmi yang bertanya, "Cikgu, apa tu mahasiswa? Adakah kami boleh juga jadi mahasiswa?" Kan? Sebab cikgu sendiri pun graduan mahasiswa kan. Jadi kami pun tertanya-tanya, sebenarnya kami ni bolehkah jadi macam cikgu? Atau kami ni bolehkah masuk ke universiti? Sebab kami kan tak ada dokumen. Itu antara soalan-soalan pelajar lah. Seterusnya kami sendiri yang pelajar besar nih. Soalan daripada masyarakat kami, keluarga kami, orang-orang yang memandang sekolah kita ini kan. Mereka bertanya, kenapa kami masih berada di sekolah sedangkan kami sudah besar? Yang sepatutnya kena bekerja ataupun kena kawin atau kena di rumah lah bantu keluarga kan. Itu biasalah soalan-soalan yang punya masyarakat. Itu pandangan mereka terhadap pendidikan. Mereka mau kalau sudah pandai membaca, sudah pandai menulis, habis sudah graduasi, kopi kawin lah, pergi kerja kah, bantu keluarga. Itu dong punya pemikiran lah masyarakat. Seterusnya kami sendiri, pelajar yang rasa masih kurang atau mungkin tidak terlalu mendalami ilmu tuh. Jadi mungkin bagi kami perlu wujud universiti ini untuk kami, peluang untuk kami juga lah, peluang untuk masuk, merasai bagaimana menjadi mahasiswa atau macam mana bentuk-bentuk pengajian dalam universiti itulah. Rasanya itu ide-ide daripada pelajar-pelajar itu sendiri dan pandangan-pandangan orang luar terhadap kami lah stateless ni. Okey, faham. Lepas tu macam mana ada keseriusan kita buat, macam mana prosesnya tu sehingga kita bina universiti? Okey.
setelah itu wujud, dia punya soalan-soalan, dia punya idea-idea diajukan kepada guru, dan guru bertanya pula balik kepada kami, apa makna university bagi kamu pula? Kan? Sebenarnya macam mana bentuk yang kamu faham, atau apa yang kamu nampak? Apa yang kamu nampak dari kami sebagai guru kamu yang daripada university ini konon, gitu kan? Jadi mulalah perdiskusian antara guru dan pelajar tuh. Lepas tu kamu ada baca-baca ke, tanya orang ke? Ada, kami baca di Google juga, tanya-tanya orang-orang yang pernah masuk university juga, dan kami melihat juga film-film yang dalam adegannya tuh ada adegan-adegan orang belajar dalam bangku kuliah dalam university, atau film-film yang berkaitan pendidikan yang lebih tinggi lah. Kami ada juga baca-baca begitu, dan seterusnya kita membentuk pula university itu. Macam mana kita mau university, macam mana yang kita mau. Nah, itu antara yang momen-momen kita mencipta lah university ini macam mana kan. Tapi dia berdasarkan perbincangan antara pelajar dan guru tuh lah kan. Dia tidak ada yang kamu yang tetapkan, guru yang tetapkan kami kena begini, kami dulu belajar begini, kamu kena begini juga dalam kamu punya tidaklah kan. Kita banyak berdiskusi sama-sama untuk mencipta satu university yang kita pula. Ima, kamu ada banyak pilihan untuk pergi kerja, bantu keluarga. Macam kau cakap tadi, pergi kahwin. Kenapa penting kau rasa anak-anak macam kamu ni pergi universiti alternatif? Okey. Bagi aku, kenapa dia penting? Satu, penting untuk kami lah, untuk kami belajar sesuatu ilmu yang tidak macam kami belajar di sekolah. Kan kalau dalam U yang kita nampak, dia kalau belajar dia kena ada kajiannya, dia kena buat projeknya, dia kena banyak bacaan-bacaannya, dan dia kena memahami ilmu itu yang dia belajar tuh apa gunanya sebenarnya. Dia boleh jalan kemana ilmu yang dia belajar kan. Bagi aku itulah penting untuk kami. Dan kami sebagai stateless sudah tentu tidak boleh masuk U kan. Bagi aku ini satu peluang lah untuk kami mengambil peluang ini untuk belajar. Dan dia menjadi kami punya sumber kami mengurus hidup kami lah. Kan sebab kalau kau sekolah saja kau keluar, entah kau kerja, kau ditindas, kau tidak tahu. Kan? Itu yang kau belajar setakat kau belajar di sekolah, syaklah kau pandai, kau boleh kerja. Tapi kalau dalam U pula, kau belajar tentang hakmu mungkin, tentang nilai-nilai dirimu. Bila kau keluar, kau kerja, kau tahu sudah sebenarnya aku dulu begini belajar. Kenapa kau buat aku begini? Sedangkan ini yang aku belajar, atau ini kelebihanku di sini. Kan kita boleh bercakap apa yang kita belajar, kita boleh tunjukkan kepada bos kita kan. Dia tidak boleh suka hati tindas kita. Tapi kalau kita sekolah kan setakat di situ sih ilmumu. Mungkin dia tidak percaya yang kau kelebihanmu sebenarnya ini, kau kena dibayar begini. Rasanya itulah kalau untuk diri lah. Bila keluar kan kita ada nilai kita tidak ditindas dan sebagainya. Kalau untuk masyarakat? Kalau untuk masyarakat pula, bagi akulah kan sebagai mahasiswa tuh, dia tidak boleh terikat dalam bangku kuliahnya saja. Mau tidak mau sebagai mahasiswa dia kena turun melihat masyarakatnya, melihat dia punya komunitinya, apa isu-isu dibawanya. Bagi aku mahasiswa tuh dia kena membawa isu tuh. Dia kena membawa suara-suara dia punya community. Ataupun dia membawa suaranya lah sendiri kan, boleh jadi kan dia bawa sendiri apa dia rasa sebagai orang yang belajar, sebagai orang yang berpendidikan, aku rasa. Ya, itu untuk masyarakat lah. Kalau untuk alam? Kalau untuk alam, boy, banyak sudah alam. Ya, kalau untuk alam bagi aku dia kena selari lah juga dengan alam. So, kita kan pijak alam sekarang. Kita sekarang di bumi. Dan bumi kita pijak ini dia banyak menyumbang kepada kita, Joen. Mau tidak mau kita kena balas balik pula. Macam mana universiti boleh balas balik? Macam mana kamu sebagai mahasiswa dengan universiti boleh membalas balik benda tu kepada alam? Macam sekarang kami banyak-banyak projek kan. Projek kami kebanyakannya berkaitan dengan alam. Contohnya projek kebun, projek kompos, projek apa? Kenapa penting buat kompos? Jangan ceritakan projek kompos sikit. Okey. Kompos ni adalah sisa makanan di mana dia banyaklah prosesnya. Yang pertama kita kumpul makanan tu. Kenapa kita mau kumpul makanan? Siapa yang dikumpulkan tu? Makanan daripada mana? Ceritakan dari awal sikit. Macam mana idea tu muncul?
Idea. Ya, maksudnya ide itu muncul daripada siapa kau ambil sikap sisa makanan tuh? Kenapa mau diambil sisa makanan tuh? Dicerita kah yang Ya. saya ikut? Ya. Oke, sebenarnya sisa makannya adalah satu proyek. Waktu itu 2021 tidak silap, aku dan Anwar menyertai satu program kan kepemimpinan alam sekitar tidak silap. Ya. Waktu itu aku dan Anwar ikut di mana kami harus membuat satu proyek yang berkaitan dengan alam. Kami kena bentang untuk mendapatkan dana lah. Ya. Jadi proyek yang kami mau buat itu adalah sisa makanan. Pengurusan. Pengurusan sisa makanan. Ya. Kenapa? Sebab kalau kami ambil contoh, kami ambil untuk pengurusan sampah itu kan besar dan tidak mustahil. Aku rasa tidak mungkin lah kami boleh selesaikan kan. Yeah. Dan kami sendiri pun mungkin tiada kemampuan untuk urus benda tuh. Jadi bila dipikir-pikir sebenarnya makanan pun salah satu sampah juga kan. Yeah. Sebab dia dibuang, sisa makanan itu kan dibuang dan itu antara kami rasa yang kami mampu lah. Sebab dia muda kan, dia kecil-kecil saja. Jadi aku dan Anwar bentang di mana kami akan jalankan proyek itu di kampung air. Kami bekerjasama dengan community. Maksudnya sampah community lah, kami sampah sisa makanan mereka lah yang kami akan ambil lah maksudnya kan. Idenya berapa rumah? Idenya tuh 17 buah rumah. Jadi dorang macam mana? Dorang simpan sisa makanan tuh di mana? Oke, kami akan sediakan mereka box untuk kami hantar ke rumah mereka. Mereka akan isi. Kami akan ambil seminggu 3 kali, Isnin, Rabu, Jumaat. Kami akan urus hari-hari itulah. Kami akan ambil, kami kumpul, kami catat, kami timbang. Lepas itu kami kumpul dalam satu tong lagi pula. Kami kumpul semua sisa tuh, setelah ditimbang dan dicatat, kami campur bokashi, kami letak daun ataupun kertas lah. Jadi lepas tu jadi baja. Tak pula jadi baja terus. Jadi? Dia ada prosesnya lagi. Prosesnya itu kita kena tunggu selama 2 hingga 3 bulan lah. Yeah. Tapi dalam masa yang sama kau juga boleh tunggu begitu Syak lah. Kau kena sentiasa gaul, kau kena cek dia. Kalau ada ulat-ulatnya itu kau kena ambil ulat tu boleh bagi ayam. Makan ayam. Ya, begitulah. Ayam siapa? Ayam sejai. Ayam di kebun. Masuk nama jijai. Okey, Ima, lepas tu baja tu nanti digunakan untuk tanaman. Tanaman di sini di dalam kebun komuniti. Okey, Ima, ceritakan sedikit apa gambaran mata pelajaran yang kamu sedang belajar sekarang dan yang kamu akan belajar di masa akan datang di Universiti Alternatif. Okey, buat masa sekarang sebenarnya banyak subjek yang kami mau belajar. Tapi aku rasa antara paling penting adalah pengurusan dalam mungkin projek atau pengurusan dalam organisasi. Sebab kami pun dalam U nanti banyak menggerakkan projek kan. Jadi mau tidak mau aku rasa paling utama sekarang belajar menguruskan projek lah ataupun organisasi. Okey, lain lagi subjek yang kamu belajar supaya orang kau bagi tahu supaya orang dapat gambaran yang sepanjang 1 bulan ni apa yang sudah kamu belajar dan apa lagi di masa akan datang. Jadi orang nak universitinya ni belajar tentang ini. Ya. Okay. Macam awal-awal pelancaran tu, selepas pelancaran tu kita kan banyak tetamu. Yeah. Kita banyak tetamu yang masih berada di sini. Dan untuk perancangan kelas tu sebenarnya belum ditetapkan sebab itu akan melalui perbincangan kan. Yeah. Dan kebetulan juga kita ada kawan-kawan yang tidak balik itu dan dia banyak kelebihan. Kita cuba untuk membawa mereka atau mengajak mereka mengajar kami. Contohnya ada waktu itu ada Kak Jen, dia ajar musik lah, dia ada musik. Lepas itu ada Cikgu Fu, dia ajar tentang seni reka bentuk. Dia ajar itulah. Dr. Huda juga ada datang. Dia ajar idea. Ya, idea atau pemaknaan universiti juga dia ada ajar itu. Lepas itu kami adakan satu sesi namanya perpustakaan manusia. Di mana kami biasanya kan kita kalau perpustakaan kita baca buku. Tapi ini tidak, kita baca orang. Dia bercerita dan kita kenali dia. Kita
kita mau tahu tentang dia, perjalanan hidupnya. Lepas itu kita ada sesi soal jawab lah dengan dia juga. Putri ajar apa? Kak Putri pula dia ajar film. Dia ajar sejarah film. Dia ajar sejarah siapa yang menciptakan film. Ajak? Cikgu ajak pula dia ajar menjahit. Gila menjahit. Dia tuh tukang juga dia tuh tukang. Itu dia di sana. Capi, Mustan. Aku tak datang kelasnya. Oh, aku dah ada waktu itu. Dia ajar tentang aku dah datang. Sosiologi. Ya, sosiologi. Okey. Ima, adakah kau gembira bila universiti ini dibuka? Okey. Sebenarnya masa dari pelancaran sebenarnya aku berbunga-bunga, tak sabar gitu. Masa pelancaran tuh memang rasanya macam bahagia tuh tidak boleh terkata lah sebenarnya. Kan akhirnya kita dapat juga menubuhkan ya universiti alternatif inilah. Dan apabila sudah sekarang kita menjalani proses-prosesnya menjadi mahasiswa, pembelajarannya dan banyak assignment-nya gitu. Itu pun salah satu cabaran lah. Dan aku rasa macam mana lah ya. Dulu cikgu-cikgu di universiti begini je rupanya ada assignment-nya gitu. Kadang-kadang 2-3 assignment-nya gitu. Jadi itu salah satu pengalaman lah. Assignment-nya, kelas-kelasnya, dan sekarang sangat fleksibel ya, sampai malam pun ada kelas. Ya. Semangat kamu kan? Semangat. Kamu semangat di kelas kan atau semangat kau jumpa si Jai? Semangat di kelas. Si Jai? Tidak. Ajai. Ajai. Okey, Ima, kita tutup. Apa harapanmu paling besar untuk Universiti Alternatif dan kau di Borneo Comrade? Okey. Kalau harapanku untuk universiti ini adalah terus tumbuh, terus subur, sebab dia tidak akan ada sekarang kalau bukan kami atau guru-guru yang sama-sama mencipta universiti inilah. Bagi aku, mau tidak mau, ini perjalanan yang panjang. Kami pun sekarang sudah dewasa, kan? Mau tidak mau, ini yang kami mau, kan? Jadi, aku harap kita semua berdirilah. Kita semua ada di dalam satu ruangan, satu tempat, satu perjuangan, satu jalan inilah. Itu harapanku untuk Universiti Alternatif. Untuk Borneo Comrade, aku sebagai melihat bagaimana guru-guru, bagaimana kamu menggerakkan kamu punya gerakan, dan aku cemburu sebenarnya dengan kamu. Sebab kami pun orang yang baru kan, apatah lagi kami sendiri masih tidak dapat, mungkin hampirlah berjaya menyatukan sesama kami. Tapi aku berharap aku ini mungkin yang kena tetap berdiri lah, sama-sama mengajak kawan-kawan, dan kami sangat terinspirasi dari guru-guru lah sebenarnya. Kenapa mungkin masih sekarang berdiri di sini. Ini puji-puji kita, Ima. Okey, terima kasih banyak Ima. Terima kasih banyak-banyak. Semoga kita boleh berbual-bual lagi dengan Ima. Sebenarnya sangat menarik ya kalau kita ada banyak masa untuk bercerita dengan Ima. Sebab ada banyak perjalanannya. Dia terlibat dengan menjadi guru di awal usianya lagi 2019 dia sudah jadi guru. Dan yang dia ajar tu pula ceweknya pula. Jadi banyak macam cerita ni. Dia banyak buat aktiviti di dalam, di luar, sampailah dia ditangkap baru-baru ni 8 hari antara yang ditangkap lah. Jadi kita harap kita punya ruang dan peluang lagi berjumpa dengan Ima, berceritakan dia. Dia ni orang yang paling sok-sok sibuk ni di sekolah. Kalau kau nampak, kalau kau pergi Universiti Alternatif Borneo Comrade, Ima, Jai, Syamaika, kau akan nampak lah panjat bumbung, naik di atas gazebo. Yang paling sok-sok sibuk lah diorang. Okey, jadi itu sahaja kita punya perbualan dengan Ima pada hari ini di petang di gazebo, di panggung kita ni, panggung kampung kita. Jadi terima kasih semuanya yang tetap menyokong kita punya podcast. Jangan lupa sebarkan kepada dunia podcast kita ini. Sebab saya akan mencatatkanlah nama-nama kamu di dalam syurga. Terima kasih. Jumpa lagi. Mantap.
Oke, bye. Terima kasih, Ma. Terima kasih.